Hari ini kita buat yang ini. No, not this one. Tapi salah. Okay, hari ini. Sekolah saya. Sekolah saya. Saya. Bila kita nak sekolah ni? Ha? When tak virus dah. Bila agak-agaknya kita boleh masuk sekolah ni? Nak pergi sekolah ke tak? Nak. Ke, sekejap. Nak sekolah macam ni je? Online? Tak nak. Nak kan? Nak. Lagi seronok kalau dapat pergi sekolah kan? Betul tak? Betul tak? Betul. Seronok pergi sekolah ke, belajar dekat sekolah ke, belajar dekat rumah? Belajar dekat sekolah. Belajar dekat rumah? Ya, tak, belajar dekat sekolah. Doa doa. Lepas solat, doa minta ya Allah, hapuskanlah virus-virus ni ya Allah. Kami nak pergi sekolah, nak belajar dekat sekolah, jumpa kawan-kawan, jumpa cikgu, belajar sekolah main-main. Amin ya rabbal alamin. Okey. Okey. Sekolah saya. Sekolah saya. Boleh tak tulis tulis tarikh dekat atas ni? Yang dekat, yang dekat buku awak tu, tulis bahagian atas dia, tulis hari, hari. Sekejap, dia tunjuk. Nama. Dekat atas ni. Hari, hari, hari Rabu. Hari. R besar, R era, B, U, Bu, Rabu. Okey. Ibu, hari ini hari kami. Hah? Hari kami sales. Oh, lupa. Silap, alamak. Thank you, kasih. Hari Khamis. Ayuh. Apa cikgu ni? Esok hari Rabu. Hari semalam hari Rabu. Okay. Khamis. Khamis. K. Yeah. K. K. H. H. A. K, salah, H, A, K, H, A, H, M, I, S, Khamis. Kita buat lain-lain kata Okay, buat color senang nak tengok. M I S Miss Khamis. Okay, Khamis. K H A K M I S Miss Khamis. Dah. Okey, sekarang ni sebelah kanan dia tulis tarikh. Hari ini 18 hari bulan. 18. 18. 18. Titik. Bulan. Sekarang ni bulan yang kedua. Dalam satu tahun ada 12 bulan. Sekarang ni kita berada di bulan yang kedua, Februari, bulan yang kedua. Please 2.
titik tahun? Siapa tahu? Tahun. Tahun apa? Tahun. 20. 2021. 2021. 2021. Ya. Dua lagi. Lagi satu. Okey dah. Hari dan tarikh dah cakap. Dah. Okay. Kalau kalau tak bising tak apa, cikgu boleh onkan semua mic ya. Tapi kalau dengar sini. Kalau bising-bising sangat cikgu akan off mic, okey. Kalau macam ni okey tak apa. Cikgu pun bosan juga cakap sorang-sorang, senyap je kan kalau off mic. Okey, ready? Boleh kita mula eh? Alright. Sekolah saya semua ni yang dalam gambar ni ada berapa, ada berapa gambar ni? Satu. Ada satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Dekat rumah ada ke? Ada? Ada. Ha? Yang pertama ni, gambar yang pertama ni apa? Apa gambar yang pertama ni? Sharpener. Pengasah pensel. Pengasah pensel. Yang kedua ni gambar apa? Bag. Bag sekolah. Yang ketiga? Buku. Yang ketiga ni apa sebenarnya? Buku eh. Kalau kalau tengok pada jawapan sebelah sini, bukan buku ni. Kertas lukisan. Kertas lukisan. Okey, yang keempat ni apa? Yang keempat ni apa? Jangan buat lagi, jangan buat lagi. Yang ke, yang keempat. No, yang keempat 1 2 3 4. Nombor 4 ni. Apa? Bakul. Bakul. Sampah. Sampah. Bakul sampah. Bakul sampah tempat kita buang sampah-sampah kertas tak pakai. Eh, dalam bakul sampah. Yang tak cantik. Dekat rumah, dengar sini. Kalau dekat sekolah, tak boleh buang sampah merata-rata. Dekat rumah pun sama juga. Tahu? Ha. Dekat rumah, dekat sekolah, mana-mana kita pergi, sampah buang dekat mana? Tong sampah. Tong sampah, bakul sampah. Okey, jangan sepah-sepah kan. Belajar dekat rumah pun jangan sepah-sepah kan. Buang dalam tong sampah. Okey, nombor lima. Nombor lima. Papan. Papan putih. Papan putih. Okey. Nombor enam. Pensel warna. Warna. Sekarang ni. Okey. Kena sesuaikan perkataan suku, bukan suku kata. Perkataan yang sebelah sini dengan gambar yang betul. Okey. Yang pertama. Sekejap, sekejap. Saya tak nampak pun. Okey, tengok. Cuba cari. Semua tengok depan. Perkataan bermula dengan huruf P. P.
P A pa. Dekat buku awak cari pa. Ni, dah jumpa ke atas mula-mula. Okey. Apa huruf yang seterusnya? P A pa lagi? Pa. P A A N N pan. Pan. Apa bunyi dia? Papan. Papan. Okey, perkataan yang kedua? Belah dia? Papan apa? P U U papan U papan U papan U T I I putih papan putih mana? Jumpa tak? Jumpa. Kat mana? Kat atas. Atas sekali? Okey. Jadi yang atas sekali tu apa bunyi dia? Papan putih. Sekarang ni cari gambar. Mana gambar papan putih? Suaikan. Papan putih. Papan putih. Ada papan putih. Nombor berapa? 6. No, 5. Nombor berapa? 5. Okey, gariskan ke gambar nombor 5. Baris tu pegang kuat-kuat, jangan bagi bergerak. Garis. Nombor 5. Okey. Dah? Papan putih. Yang kedua. Yang kedua. Ben. Pengasah. Ani. Bawah dia. Perkataan yang kedua yang bawah dia. Mula dengan huruf P juga. P. P. Bawah dia. Lagi. Bawah putih. I I P I P I I P I I P lagi N G G I N S A N G A N pengah S A H S A H sah pengasah pengasah apa pengasah pengasah bawah dia pensel. Pensel. P. P. E. E. N. Pen. S. S. E. L. Sel. Pensel. Pengasah pensel. Okay. Pengasah pensel. Pengasah pensel. Cari mana gambar pengasah pensel. Gariskan. Ni yang atas sekali. Nombor satu. Ya betul. Nombor satu. Gambar nombor satu. Gariskan. Pengasah pensel. Pengasah pensel. Dah. Eh, Sumaya? Dah?
Okey. Ya. Kita nak tak beti yang ni pula. Ah, tinggal bulatkan yang ni. Yang ketiga. Yang ketiga. Pensel warna. Pensel. P. Okay, ni. Kejap eh. So, sikit. P. E. N. Pen. Pen. Sel. S. E. L. Sel. Pensel. Sel. Ini huruf apa? Warna. W A R. War. War. Na. N A. Na. Na. Warna. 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 Pensel warna. Pensel warna. P. E N pen S E L cell pencil. W A R war N A N. Okay, pencil warna. Pensel warna. Pensel warna gambar nombor berapa? Pensel enam. Warna. Enam. Nombor enam. Garis. Nombor enam. Okay. Seterusnya dek ini kola. B E G bag B E G bag bag school huruf apa S E S E oh, ini dia se, S E se, K O, K O, ko, L A H, la, sekolah, back, sekolah, sekolah, back, sekolah, tengok. B huruf mesti mula daripada atas eh. B E E B back se S E se K O, ko, seko, lah, L, la, A, o, his, la, la, sekolah, la, back, sekolah, sekolah. Okay, nombor berapa? Gambar nombor berapa? Back sekolah. Back sekolah nombor dua. Okey, nombor dua. Boleh? Boleh. Hafiza boleh, Hafiza, Syahir. Boleh. Yunus okey, Yunus. Yunus okey.
Okay, dibuat channel. Alright. Okay, next. Next. Perkataan yang pertama bermula dengan huruf K. K. K-E-R. Ker. K-E-R. Ker. P-A-S. Kertas. Kertas. L-U. Lu. L-U. Sampah. K-I-S-A-N. San. Lukisan. Tengok eh. Balik tak nampak. Dia salah tu tak guna eraser pembaris macam tu. Tapi boleh lah. Okay. K. Mana? K-E-R. K-E-R. Ker. Cari mana gambar kertas. K-E-S. Tas. Kertas. Buatlah aku sampah. Nak cepat siapkan. Lu. L. Lu. Lu. K. I. E. S A N San lukisan. Okay, kertas lukisan. Gariskan. Dah. Dah garis dah cikgu tanya tu. Ah. Nombor berapa? Gambar kertas lukisan nombor berapa? Tiga. Tiga. Oh. Okay. Ah, last sekali, akhir sekali. Siapa nak baca? Siapa boleh baca ni? Saya. Era, cuba baca. Sampah. Bakul sampah. Bakul sampah. Siapa boleh eja? Bagus, Aira. Kejap. Aira. Aira baca tadi cikgu nak. D ke N. Yunus, boleh Yunus? Yunus, cikgu suruh je. Huruf apa ni? B. A. B. A. Ba. Lagi? Ba. K. K. Nanti cikgu-cikgu. Sekejap. B. Tengok eh. B. A. A. K. K lagi. K. Lepas K apa? Ini huruf apa? K. U. U. Ini huruf apa? L. Okey, siapa boleh sebut? Sebut eh. Bakul. Bakul. Okey, seterusnya. Oh, sampah. Ini huruf? S. S. I. E. O. E. E. S E ni apa? M M S E M sam. Okay, lagi pa. Garis ke bawah, lepas bulat ke atas. Huruf apa? P. P. Ni A. A. H. Seterusnya H. H. P A H pa sampah. Bakul sampah. Okey. Bakul sampah. Gariskan. Nombor empat. Nombor empat. Alright.
Pembaris mana? Dah. Dah siap semua? Dah. Okey. Okey, dah siap? Yang ini? Dah. Next. Yang ini? Yang ini? Lepas kelas boleh buat eh. Dia cuma kena warnakan sahaja. Warnakan peralatan yang dibawa ke sekolah. Ha. Okay, tengok. Buka. Peralatan yang boleh dibawa ke sekolah apa? Teddy bear boleh bawa? Teddy bear. Ha? Teddy bear boleh bawa? Tak boleh. Basikal? Tak boleh. Ni kereta kontrol ni? Tak boleh. Toys? Tak boleh. Handphone? Tak boleh. Bawa? Handphone tak payah bawa lah. Handphone. Jadi boleh pakai jam je boleh. Yang tak boleh bawa tak perlu warna. Okey. Warnakan yang peralatan yang boleh dibawa ke sekolah. Okey. Apa contoh satu apa? Kita warnakan satu. Bag. Okey, bag. Warnakan bag. Okey, warnakan bag. Yang tak boleh bawa tak perlu warna eh. Contoh je satu warna hijau lah. Yang ni boleh buat lepas ni. Okey, baiklah. Okey, cikgu bagi contoh satu je. Yang lain boleh sambung selepas kelas. Ah, warna hijau. Cikgu bagi contoh je. Cuma nak kena. Ini contoh je. Cikgu suka warna hijau. Oh, saya suka warna rainbow. Kalau Yunu suka warna pink. Mana kalau warna pink? Saya suka warna rainbow je. Warna rainbow? Suka warna hijau. Kalau suka warna blue. Juga. Biru. Warna kalau warna biru. Saya suka warna rainbow sebab ada red, orange, tu semua ada kalau. Rainbow. Aidan Sumaya. Okey. Ni beg cikgu warna hijau, beg awak warna lain lah. Kan? Beg saya. Cikgu Andan. Dan? Yes. Okay, good. Video yang cikgu bagi, yang lagu itu tengok eh. Okay. Lagu apa? Greeting. Good morning, good evening. Tengok. A, E, I, O, U tu pun tengok. Mana red? Tolong lihat. Mana dia ni siapa? Ibu tak boleh. Tapi ibu tak boleh. Okay. Cikgu punya warna hijau saya akan
if chocolate is brown, orange. Aidan. Ibu, semua kena yep. Color ke? Bukan semua kena color. Warnakan yang peralatan yang kita boleh bawa ke sekolah. Sharpener yang, boleh? Sharpener, ni crayon, pensel color. Tapi tak boleh. Buku. Ni. Eraser, pemadam yang boleh kita bawa ke sekolah. Dengan color pencil. Ya, yeah, color pencil. Kalau nanti siapa bawa kereta mainan pergi sekolah, cikgu ambil, cikgu bawa balik. Warnakan yang dekat rumah. Itulah je. Ni saya nak kali ni tak boleh ke? Tak boleh. Ni boleh, ni boleh, ni boleh. Ni boleh. Ni tulis hari dekat tadi eh. Tulis hari. Kita tak boleh buat topi ke? Topi boleh, topi. Tudung? Boleh? Ibu, pakai tudung. Ha. Ibu cakap tadi. Ha? Saya pakai jaket je. Dan tudung. Pakai jaket? Cian. Tulis hari ya? Hari Khamis. Satu. Okey. Ya. Yeah. Kita stop kat sini. Okey, everyone. We have to stop here. Boleh? Boleh sambung eh. Esok kita jumpa lagi, okey? InsyaAllah esok jumpa lagi. Okey. Esok kita buat numbers. Nombor. Tapi hari saya cakap malam esok buat number. Silap. Bukan. Silap. Esok, esok. Mana? Esok buat number esok. Raja. Okey. Boleh sambung. Cikgu nak. Sekejap. Sambung eh. Kita stop kat sini eh. Okay. Sai Chen. Bye. Assalamualaikum. Salam. Bye. Bye. I love you. Okay, Aidan. Aidan tunggu kejap. Yang tekan tu. Patut tak boleh takut. Ada siapa ni? Kombor cukup dik lah. Atalah. Dia tutup. Aduh masih ada tu. Ni. Aduh masih ada. Okey, Aidan on mic sekejap. On mic. Okey. Sorry, semalam cikgu yang stop tu video. Aidan boleh dengar? Boleh dengar tak? Boleh.